Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Rasulillah Nabiyina Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Selamat kita bertemu kembali dalam siri penghayatan kita dalam sejarah Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izinkan saya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam siaran ini kita menghayati peristiwa Perang Tabuk, yang mana dalam siaran yang lalu, walhamdulillah, kita telah pun mengambil sedikit pengenalan berhubung dengan peperangan Tabuk ini. Peperangan yang terakhir yang dipimpin sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peperangan yang terjadi dalam bulan Rajab tahun ke-9 Hijriah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita selongkar sebab-sebab peperangan Tabuk ini berlaku. Punca utamanya kita dah dapati dalam siaran yang lalu, di mana Nabi mendapat pengkhabaran bahawa orang-orang Rom ini cuba nak menguasai, meluaskan kuasa empayar mereka, negara-negara yang mereka jajah, yang mereka kuasai. Itu juga boleh dianggap sebagai salah satu di antara sebab peperangan, di mana Nabi kemudiannya meninggalkan Madinah yang jaraknya dengan Tabuk ini sekitar 640 km ke utara Madinah. Sebab-sebab yang lain tentang peperangan ini adalah, kita sedia maklum, pada tahun ke-8 Hijriah, kalau ikut kepada peristiwa Perang Tabuk ini, tahun ke-9, maknanya lebih kurang setahun sebelumnya. Sebahagian riwayat menyebutkan ia berlaku di penghujung tahun ke-7 Hijriah. Itu tak soal lah, sebab Islam pada ketika itu belum ada kalender kan, orang-orang Arab pun. Jadi kita dapati bahawa setahun sebelumnya, di mana dalam peperangan yang dikenali kemudiannya sebagai peperangan Mu'tah, peperangan di mana Nabi SAW tidak menyertainya, tidak memimpinnya, peperangan di mana Nabi SAW meminta daripada sahabat-sahabat kesayangan baginda, Zaid bin Al-Harithah, kemudian Ja'far bin Abi Talib, kemudian Abdullah ibn Rawahah, untuk memimpin pasukan tentera Islam. Mula-mula Zaid bin Al-Harithah. Bila Zaid gugur, Nabi dah menamakan Ja'far yang penggantinya. Ja'far bin Abi Talib, abang Saidina Ali, sepupu Nabi SAW, gugur pula. Maka Nabi SAW menamakan Abdullah ibn Rawahah untuk memimpin. Pun Abdullah ibn Rawahah gugur syahid di jalan Allah. Kita dah maklum dalam sejarah Perang Mu'tah itu, yang mana akhirnya kemenangan berpihak kepada tentera Islam. Apabila tentera Islam ataupun kepimpinan tentera ini diambil alih oleh Khalid dan menggunakan taktik berundur ke belakang dulu, atur balik strategi, kemudian serang sikit. Yang ingin kita lihat adalah mengapa Perang Mu'tah ini menjadi sebab berlakunya Perang Tabuk yang sedang kita perkatakan. Ini adalah kerana antara lain, kawasan Mu'tah itu adalah merupakan sebahagian daripada empayar yang direbutkan oleh orang-orang Rom dan orang-orang Parsi.
Maka bila Islam dapat menguasai ataupun menang dalam peperangan Mu'tah itu, di kawasan itu, dilihat sebagai ini suatu kuasa tentera yang baru yang perlu diberikan perhatian oleh pihak orang-orang Parsi maupun orang-orang Rom. Maka sebab itulah orang-orang Rom khususnya, mereka yang berpusat di Istanbul sekarang ini di Turki, bahagian Rom timur mereka ini, Byzantine mereka ini, maka mereka berusaha untuk meluaskan penguasaan mereka dengan masuk ke kawasan semenanjung Tanah Arab, ingin menguasai semenanjung Tanah Arab. Dan ini telah pun sama-sama kita perkatakan dalam siaran yang lalu. Jadi, apabila menangnya orang-orang Islam dalam peperangan Mu'tah setahun sebelumnya, ia antara menjadi penyebab orang-orang Rom ini masih nak teruskan usaha. Ditambah lagi, mereka mendapati seakan-akan bangsa Arab ini telah bersatu dengan tunduknya orang-orang musyrikin Quraisy yang dianggap sebagai ketua bangsa Arab kerana penguasaan mereka menguasai Mekah. Orang-orang Quraisy ini, orang-orang Quraisy ini rata-rata masuk Islam. Orang-orang Mekah ini, walaupun tidak semuanya, iaitu melalui peristiwa Fathu Makkah, juga terjadi tahun ke-8 Hijriah. Jadi mereka melihat, iaitu orang-orang Rom ini melihat bangsa Arab ini bersatu, dan ini bagi mereka sebagai satu ancaman untuk mereka ini, bahkan halangan untuk mereka ini menguasai Arabian Peninsula, semenanjung Tanah Arab. Jadi ini antara sebab-sebab lain yang menyebabkan berlakunya perang Tabuk ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebagaimana yang disebutkan dalam siaran yang lalu, peperangan Tabuk ini dilihat sebagai peperangan yang sukar. Satu, dah pun kita sebutkan dalam siaran yang lalu, musuh yang akan tentera muslimin berhadapan dengannya adalah orang-orang Rom. Di sisi bangsa Arab seluruhnya, orang-orang Rom ini dilihat sebagai suatu bangsa pengganas. Mereka kalau menyerang, menguasai satu kawasan, yang menentang tak menentang pun mereka akan zaliminya dengan cara kekerasan. Itu yang antara lain menyebabkan orang-orang Arab yang tinggal di daerah Tabuk ini merasa lebih sejahtera, lebih aman dengan mereka ini menganut agama Nasrani, seperti mana yang telah disentuh dalam siaran yang lalu. Jadi, dalam membuat persiapan peperangan ini, Nabi SAW sampai merayu, mengajak masyarakat Madinah untuk turut serta dalam peperangan. Nabi sendiri bertemu dengan hatta orang-orang yang dinamakan sebagai orang-orang munafik, kelompok-kelompok yang sebelum ini secara zahirnya menampakkan mereka ini menyokong usaha yang dibuat oleh Nabi, walaupun batin mereka ini tersimpan permusuhan, namun Nabi tetap bertanggapan baik, sebab dalam peperangan-peperangan yang lalu mereka pun ikut serta. Maka Nabi mengajak. Dalam ajakan dan seruan Nabi ini, macam-macam
pelbagai alasan diberikan untuk mengelakkan diri ataupun mereka ini terkecuali daripada menyertai peperangan. Inilah yang insya-Allah akan kita hayati sedikit. Alasan-alasan yang diberikan apabila Nabi SAW mengajak mereka, malah menyeru dan merayu mereka untuk ikut serta dalam peperangan. Antara alasan yang mereka berikan adalah cuaca yang panas. Bagaimana yang kita maklumi, yang juga disebutkan dalam siaran yang lalu, ia berlaku, peperangan Tabuk ini berlaku dalam jarak 600 km dari Madinah ke utara, ke Tabuk. Akan melalui satu kawasan gurun pasir yang panas, pula berlaku dalam bulan Rajab. Yang biasanya bulan-bulan seperti bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan adalah antara bulan-bulan yang paling panas cuacanya. Maka mereka memberikan alasan cuaca. Ini termasuk orang-orang munafik. Cuaca yang panas, kita bukan tak nak ikut, tapi tahulah kan, cuacanya panas, takut-takut kita ni belum sempat sampai kat sana, kita dah meninggal. Itu mungkinlah alasan yang diberikan. Namun, kita ingin melihat bagaimana alasan tersebut diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam 114 surah kitab suci Al-Quran ini terdapat satu surah yang dinamakan surah At-Taubah. At-Taubah bermakna taubat. Taubat. Ini terkait dengan kisah beberapa sahabat yang bertaubat kepada Allah daripada kesilapan mereka tidak ikut serta peperangan Tabuk ini. InsyaAllah akan kita lihat. So, Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 81 mengabadikan alasan yang diberikan oleh beberapa orang, termasuklah orang-orang munafik ini, yang memohon supaya mereka ini dikecualikan, tak ikut serta dalam peperangan Tabuk ini sebab cuaca yang panas. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillah. Orang-orang munafik itu, kata Allah, yang ditinggalkan, maksudnya tidak turut berperang. Mereka itu bersuka cita, fariha, bersuka, gembira, disebabkan mereka tinggal di belakang khilafah Rasulillah, di belakang Rasulullah di Madinah. Maknanya Rasulullah bergerak, mereka tinggal. Itu yang dimaksudkan, mereka tinggal di belakang Rasulullah, tak ikut serta. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ini yang sebenarnya Allah nak dedahkan. Dan mereka ini karihu, sememangnya tidak suka ayyujahidu, untuk berjihad. Ini sebenarnya. Jadi alasan yang mereka berikan untuk tidak ikut serta dalam peperangan ini satu alasan saja, tapi hakikat dari di balik alasan itu memang mereka tak nak ikut. Mereka tak suka berperang, tidak suka berjihad di jalan Allah. Berjihad dengan bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Berjuang, berjihad dengan harta, mengorbankan harta mereka, bahkan berkorban jiwa raga mereka pada jalan Allah.
kerana kekufuran mereka ini, terutamanya orang-orang munafik ini. Wa qalu, ini dia, dan mereka berkata, la tanfiru fil har. Mereka berkata dengan menghasut orang lain pula, janganlah kamu beramai-ramai ini keluar untuk berperang pada fil har, pada musim panas ini. Dah tahu panas, tak patutlah kan nak ikut serta melalui gurun padang pasir, panas pula tu. Jangan cari nahas, kata orang tu. So ini alasan yang mereka berikan. Tapi alasan ataupun sebab utamanya Allah dah firmankan tadi, wa karihu ayyujahidu, mereka ini memang tak suka, enggan nak berperang di jalan Allah, nak berjihad di jalan Allah. Maka bila mana mereka memberikan alasan, la tanfiru fil har, janganlah kamu berangkat, janganlah kamu bergerak beramai-ramai ini untuk berperang pada musim panas ini, Allah firmankan kemudian, qul, katakanlah kepada mereka wahai Muhammad, naru jahannam ashaddu harra, neraka Jahannam yang mana apinya itu lebih panas lagi. Cuaca yang mereka berikan alasan cuaca panas, api di neraka Jahannam itu nanti akan lebih panas. Lau kanu yafqahun, kalaulah mereka ini merupakan orang-orang yang mahu memahami. So, jangan berikan alasan cuaca yang panas. So, jamaah boleh merujuk ayat 81 surah At-Taubah. So, itu alasan yang diberikan. Maka Allah menekankan dan menegaskan, alasan yang mereka berikan ini, jangan mereka happy, jangan mereka gembira di maq'adihim khilafa Rasulillah, mereka tinggal di belakang Rasulullah, tak bergerak, stay di Madinah saja, kata orang tu. Maka pada ayat berikutnya, ayat 82 surah At-Taubah ini, Allah mengatakan, falyadhaku qalilan walyabku katsira. Panasnya api neraka yang pastinya lebih panas berlipat ganda berbanding dengan cuaca yang mereka jadikan alasan itu, akan menyebabkan mereka ini, kata Allah, falyadhaku qalila, mereka ini akan sedikit ketawa. Maknanya di dunia ini, yes, mereka happy lah, gembira lah, gembira sebentar saja, sedikit saja. Walyabku katsira, dan mereka kelaknya nanti akan menangis banyak di akhirat. Bakaran api neraka yang jauh lebih panas. Jazaa'an bima kanu yaksibun, sebagai balasan bagi apa yang mereka telah usahakan, iaitu usaha mereka mengemukakan alasan untuk tidak ikut serta dalam perang Tabuk ini. So, jamaah boleh rujuk juga. Tadi ayat 81, kini ayat 82. Sebelah-sebelah ataupun selepasnya dari surah At-Taubah. Itu satu alasan. Alasan cuaca. Antara alasan yang dikemukakan, ada sahabat yang melihat bahawa mereka ini diperlukan oleh keluarga. Bila Nabi tanyakan kepada mereka ataupun mengajak mereka untuk berperang, mereka berikan alasan, ya Rasulullah, anak saya sakit, keluarga saya tak sihat, maka mereka memerlukan saya, ya Rasulullah.
Bukan saya tak nak pergi, tapi tengoklah anak-anak saya ni, isteri saya ni. So alasan keluarga diberikan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dia tidak akan jadi salah kalau ianya benar. Tapi yang menjadi salahnya adalah apabila ia dijadikan alasan sedangkan perkara tersebut tidak benar. Yang ada isteri, contoh aja, memang betul sakit. Jadi bila betul sakit, bang, tolong saya buat itu bang, tolong saya buat ni, contoh aja. Maka itu wajar dijadikan sebagai alasan, saya tak dapat pergi ya, tak dapat buat lah, contoh sesuatu, sebab isteri saya sakit dan isteri saya perlukan saya. Tapi ada juga isteri yang sakit, tapi dia bilang, tak apa bang, insya-Allah benda-benda ni simple-simple macam ni saya boleh buat sendiri. Abang tak apalah, abang pergi kerja lah bang, umpamanya lah. So tak sesuai dijadikan alasan isteri saya sakit. Sebab walaupun sakit, beliau boleh handle, kata orang itu, menanganinya sendiri. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ada yang berikan alasan, saya terpaksa menjaga keluarga dan anak-anak. Itu alasan yang kedua. Alasan pertama tadi, cuaca yang panas. Alasan yang kedua, menjaga keluarga dan anak-anak. Alasan yang ketiga, nampak alasan ini macam alasan suci, alasan mulia, iaitu untuk menjaga iman mereka, agar iman mereka ini tidak goyah. Apa alasan yang diberikan oleh sebahagian orang-orang munafik ini? Bila Nabi mengajak mereka, marilah ikut dalam menghadapi peperangan Tabuk ini, mereka berikan alasan, ya Rasulullah, minta maaflah, saya tak dapat ikut serta. Bukannya apa, Tuan juga tahu, di daerah Tabuk ini, di utara sana, orang-orang, ialah orang perempuan-perempuannya ni kan lawa-lawa, kulitnya bersih-bersih, cantik-cantik, cun-cun kata orang sekarang ni, cantik. Jadi bukannya apa, saya takut saya tergoda iman saya, pasal terpandang, bukan sengaja, terpandang mereka ni. Jadi untuk itu saya nak mengelakkannya lah. Saya pula ada tanggungan kat Madinah ni, jadi minta maaf lah saya tak pergi. Jadi alasan saya ni kan untuk menjaga iman saya, ya Rasulullah. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, yang diungkapkan, yang diluahkan, yang dizahirkan memang cantik, nak jaga iman. Tapi Allah tahu apa yang ada kat dalam hati mereka, sanubari mereka, apa yang mereka simpankan. Sebenarnya mereka tak nak ikut serta dalam peperangan. Jadi bila tak nak tu, alasan yang bagi mereka lah sangat mulia, alasan yang menasabah, paling sesuai untuk diberikan, untuk jaga iman. Ada alasan yang lain yang jauh lebih mulia lagi daripada itu, iaitu bila mana orang-orang munafik ini didatangi oleh Nabi SAW, mereka pula kebetulan sedang membuat satu bangunan, membina satu bangunan. Nabi ajak mereka ikut serta dalam perang Tabuk ini. Mereka berikan alasan, ya Rasulullah, minta maaf, bukan kami tak nak ikut. Tuan sendiri lihat, Tuan sendiri saksikan. Tengok, kita ni
sedang buat bangunan. Tuan tahu bangunan apa ni? Sebenarnya kita buat masjid. Kita sedang bina masjid. Agar nanti, suatu hari nanti, kita harapkan bila mana tuan pulang, tuan bangunan ini dah siap, tuan bolehlah solat di dalamnya. Jadi kami tak nak pergi ni bukannya apa. Ini tugas mulia kan, tugas suci, nak bina rumah Allah, nak bina masjid. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mana ada alasan yang lebih mulia daripada alasan membina sebuah masjid kan? Dilihat. Namun kita dapati bahawa masjid yang mereka bina ini adalah sebenarnya akan mengakibatkan kemudaratan kepada masyarakat Islam. Ia dikenali sebagai masjid dirar. Maka insya-Allah dalam bahagian yang lain nanti kita akan selongkar. Itu sewaktu Nabi SAW pulang daripada Tabuk. Nabi didatangi oleh malaikat mengkhabarkan kepada Nabi tentang perihal masjid yang dibina ini, yang bertujuan untuk memecah belahkan orang-orang Islam dan sebagainya. Maka Nabi kemudian mengarahkan masjid ini dibakar. InsyaAllah ini akan kita sentuh dalam topik yang berkaitan dengan masjid dirar, masjid yang memberikan mudarat kepada masyarakat Islam. Jadi yang ingin kita lihat di sini adalah mereka ini sibuk membina masjid. Itu alasan yang cukup mulia. Dan satu lagi adalah ada beberapa sahabat yang tiada mempunyai alasan yang kukuh kenapa mereka tak ikut serta dalam peperangan Tabuk ini. Tak ada alasan. Nak katakan kalau keluarga sakit, keluarga mereka tak sakit. Kalau nak katakan cuaca panas, ya mereka pun biasa dengan cuaca yang panas. Jadi tak ada satu alasan yang mereka dapat berikan. Dan ini insya-Allah juga akan kita sama-sama hayatinya. Orang-orang yang dipulaukan oleh masyarakat Islam Madinah, yang mana mereka ini akhirnya menyedari kesilapan mereka dan mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran itulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kisah mereka ini di mana mereka taubat mereka ditahan oleh Allah, tidak segera dikabulkan. Allah tidak segera menerima taubat mereka ini sehingga menjangkau ke beberapa hari. Maka kisah ini terkait dengan satu surah yang kemudiannya dinamakan surah At-Taubah sebagaimana yang disebutkan tadi. Dan ini insya-Allah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah akan kita hayatinya dalam siri yang ketiga, siaran yang akan datang yang berkaitan dengan perang Tabuk ini, insya-Allah. Terima kasih sekali lagi di atas kesudian para jamaah muslimin dan muslimat bersama-sama kami dalam siaran ini. Mudah-mudahan kita senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala iman dan takwa kita. Terima kasih. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.